Tumpuan utama harus diberikan kepada warga tempatan dalam mengisi kekosongan pekerjaan di negara ini. Menteri Sumber Manusia Dato' Sri M. Saravanan berkata pihaknya optimis mengenai perkara tersebut bagi memastikan kadar pengangguran negara dapat diturunkan. Pengambilan pekerja asing memerlukan penelitian dan persediaan rapi termasuk mengambil kira faktor keselamatan dan kesihatan. Jadi tanggungjawab saya untuk memastikan melahirkan peluang-peluang kerja kepada orang tempatan, itu yang penting. Saya tidak boleh anatirikan orang tempatan lepas itu beri peluang pekerjaan kepada orang luar. Setelah kita betul-betul beri tawaran kepada orang tempatan melalui pelbagai aspek, melalui job fair, kita pernah adakan penjana kerjaya dan minta majikan untuk iklan di My Future Job, setelah kita betul-betul berpuas hati, kita baru buat keputusan untuk membenarkan pekerja asing. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Pusat Latihan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Ensenex Tapah di Tapah Road.